Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat speaker. Terima kasih Tanjung Dawai. Soalan uh, Tanjung Dawai ini adalah berkaitan dengan mohonan kerajaan Kedah sebanyak 200 juta kepada kerajaan persekutuan bagi mengekalkan kawasan padi Selaras dengan titah Tuan yang memulai Tuan Sultan Kedah pada tahun lalu. Apakah status kependudukan permohonan tersebut dan pendirian persekutuan? bagi pihak kerajaan sekutan mungkin sukar untuk saya beri jawapan di sini. InsyaAllah tinggal ke depan. Sama <tema> sekali saya ingin tegaskan di sini bahawa kita tidak pernah uh, kendur untuk memperjuangkan pengorbanan yang telah kita lakukan untuk negara ini dan penghargaan setimpal yang patut diberikan kepada negeri dan rakyat Kedah Darul Aman di atas pengorbanan besar yang dibuat sebagai jelapang padi negara yang telah mengorbankan begitu luas tanah-tanah sawah padi mengekalan kawasan hutan untuk tadahan dan bekalan air. Permohonan kerajaan negeri sebanyak 200 juta itu masih dalam peringkat pertimbangan kerajaan dan beberapa siri libat urus telah dilakukan terutamanya dalam surat majlis pejabat negara yang terakhir telah dibentangkan oleh Plan Malaysia satu sistem yang dibangunkan dinamakan Kagum K A G U M N Kagum Kagum ini adalah satu sistem yang dibangunkan oleh Plan Malaysia mengambil kira beberapa ciri yang dimasukkan sebagai nilai insentif kajian kagum. Selepas mengambil kira semua insentif yang agak suka dipahami lah, orang Pem Malaysia boleh faham, agak teknikal. Eh, Malaysia mencadangkan di atas keseluruhan kawasan jelapang padi dan kawasan luar jelapang padi di Kedah Kedah patut diberi insentif khas 41 juta Walaupun demikian kerajaan negeri masih berpandangan bahawa nilai insentif yang dijadikankan oleh Kagum ini masih terlalu terlalu jauh daripada kehilangan yang telah kita korbankan bukan bau pebisnes kita kita tanam padi ni ribu tahun dah. Kos untuk mengimport masuk padi dari daripada luar. Jadi fahamkan sekitar 2,800 hingga 3,000 untuk satu tan metrik. Tapi kita tanam di sini. Walaupun uh, kerajaan memberi alasan bahawa telah banyak bantuan diberi dalam bentuk subsidi untuk menghasilkan padi subsidi baja, subsidi racun, subsidi harga padi. Uh, kita berpandangan bahawa subsidi itu adalah uh, bantuan yang diberikan kepada para pesawah. Tapi kehilangan kerajaan negeri terhadap hasil tukai tanah-tanah yang dikekalkan untuk kawasan padi. Untuk makluman dewan yang mulia ini, tanah bersyarat padi adalah tanah yang paling rendah nilai tukai tanah daripada keseluruhan tanah 220 ribu hektar tanah bersyarat padi di negeri Kedah Darul Aman ini kutipan cukai tanah hanyalah 2.6 juta 2.6 juta ini kalau kita kutip cukai untuk kawasan industri tak sampai 10, 10 hektar boleh dapat 2.6 juta tapi kita simpan 220 Hektar untuk dapat 2.6 juta cukai tanah. Itulah kehilangan yang telah kita tanggung selama berpuluh-puluh tahun. Tuan-tuan sekalian, pengorbanan yang telah kita buat ini melibatkan kita menanggung kos melepas. Inilah kiraan ringkas yang saya uh, puraikan untuk dipahami oleh rakan-rakan kita di peringkat persekutuan kenapa kita terus mengemukakan tuntutan ini tanpa henti kita ada sekitar 5000 hektar tanah yang telah termasuk dalam RTD rancangan pertempatan daerah yang siap dan boleh dibangunkan dengan projek lain sama ada perumahan industri komersial yang akan mengubah nilai cukai tanah itu. 5,000 hektar di seluruh Kedah. Itu mengambil kira jumlah tanah yang telah termasuk dalam RTD. Tak masuk lagi yang kita boleh plan untuk dimasukkan dalam RTD. Daripada keseluruhan kawasan yang telah termasuk dalam RTD itu, sekiranya kita ubah syarat tanah itu. Buat aktiviti lain selain daripada padi. Kita boleh dapat cukai sewa tanah, caj ubah jenis kegunaan tanah, cukai taksiran, caj pemajuan, caj semua air mentah. Di situ saja kita boleh dapat 116 juta. Ha, 116 juta. Jadi, tuntutan kita kepada persekutuan untuk mempertimbangkan secara halus permohonan kita ini adalah permohonan yang munasabah bukan keterlaluan. Ada orang suka cakap kita ni suka minta duit free. Dia tak tahu kos melepas yang telah kita buat. Dia ingat kita saja apa dibuat mohonan tanpa asas. tuan kalian untuk makluman dewan yang mulia ini jika mengambil kira kaedah ataupun nilai insentif yang dibangunkan dalam kagum Uh, kagum ni diambil satu ya, peratus dia punya pemboleh ubah daripada nilai yang dikira setiap hektar tanah yang ditanam padi jika dibangunkan nilai-nilai yang digunakan oleh plan Malaysia itu satu uh, hektar tanah nilainya uh, 400 ribu jadi diambil angkubah dia satu peratus kita tak minta satu peratus kita minta 0. 0.38%. Dengan angkubah 0.38% ini boleh dapat 157 juta setahun. Kalau pakai kaedah pengiraan yang sama. Tapi angkubah dia tak bolehlah 0.1 kerana 0.38 lebih besar, lebih tinggi. Dan kaedah-kaedah yang telah dibangunkan ini masih boleh diambil kira untuk uh, tuntutan ini diteruskan. Saya harap kerajaan, persekutuan terus uh, mempertimbangkan eh uh, permohonan kita ini permohonan yang munasabah kalau kita keluar daripada tanggungjawab kita sebagai negeri jelapang padi untuk negara ini itulah negara akan mengalami kesukaran ujar-ujar yang telah saya berikan sebelum pada ini jika di keseluruhan tanah padi ini kepada kawasan komersial kita dapat 1.7 bilion setahun tukar tanah kita kena kira bagi mudah kita kata bagi kita 10% daripada keseluruhan kawasan itu 170 juta kiraan mudah dia main jadi kira-kira payah macam ni pun masih boleh dapat 156 juta jadi uh, bukankah uh, luar biasa dan kita pun bukan uh, menuntut debt free kita tuntut atas kehilangan yang telah kita tanggung ratusan tahun lama ini. Terima kasih. Soalan tambahan. Oh, tambahan. Terima kasih, Yang Maksud Speaker dan juga Yang Maksud Maksud. Uh, kita kena banyak korban. Ayah kita korban untuk negeri-negeri jiran kita. Tanah pun kita korban untuk rakyat di Malaysia. Jadi sawah padi lebih daripada 40% yang berkah beras negara. Apa yang dibangkitkan ini bukan sekadar apa yang disuarakan oleh kajian negeri bahkan oleh tulian Muhammad mulia tuanku sultan bahkan kita berusaha untuk menjamin makanan di negara kalaulah kita tidak menjadi lapan padi dan menyebabkan negara bergantung kepada ekspor beras bayangkan banyak mana yang terpaksa kan pusat tanggung kita masih lagi fikir tentang masyarakat, rakyat di Malaysia kita ni. Tapi sampai bila? Saya nak tanya yang Mak Bapak Menteri Besar. Kalau mereka tak layan, apa tindakan kajian negeri? Pokok dah ada. Yang bayang. Terima kasih. Silakan ya, Muhammad, yang Mak Bapak Menteri Besar. Ini dia ini kira nak suruh perang. <laughs> kita tak ada suka nak pergi perang mereka. Tuan sekalian, Yang Muhammad Speaker, dalam era moden ini kita masih uh, terpegang berpegang kepada kaedah rundingan. Kaedah rundingan. Memberi alasan-alasan yang munasabah. Saya rasa tak ada orang di dunia ni yang tidak gila. Yang tidak, yang menolak alasan munasabah. Tiap-tiap uh, permohonan tuntutan kita itu disertakan dengan alasan yang munasabah masuk akal. Saya rasa kawan-kawan kita di peringkat persekutuan juga memahami keadaan ini. Cuma mungkin kekangan fiskal negara yang mengakibatkan mereka nak elak. Kalau mula bagi tak boleh berhenti. Mereka kurang macam itulah. Saya rasa, saya rasa. Tapi perasaan ini saya bawa ke pengat ke depan. <laughs> Untuk dibuktikan. Mungkin kedudukan fiskal negara tidak mengizinkan uh, negara memberi komitmen kewangan sebesar itu. Tapi saya nampak 200 juta bagi negara ini dengan perbelanjaan tahunan 430 bilion. 430 bilion bajet tahunan negara untuk beri 200 juta demi mengekalkan kawasan paling penting negara ini. Paling penting bukan kawasan industri. Paling penting ialah kawasan pertanian untuk makanan. Apa guna industri besar-besar kalau benda makan tak ada? Mana ada orang makan cip di dunia ni? Orang makan nasi di Malaysia ni. Jadi mau tak mau keutamaan atau priority mesti diberi kepada kawasan pengeluaran makanan. Dan kawasan makanan, kawasan pengeluaran makanan yang paling paling penting untuk diberi pertimbangan ialah padi. Dan saya rasa munasabahlah lah 200 juta itu. Kita masih berpegang kepada kaedah rundingan dengan kerajaan persekutuan selepas beberapa siri saya bangkitkan perkara ini di mesyuarat kewangan negara, mesyuarat Majlis Perancang Fizikal Negara. Akhirnya, keluar kaedah kagum. Keluar dah 41 juta. Kita nak timuk lagi, bagi jadi 200. Dia serupa buat buah hulu tu lah. Telok banyak tu juga. Lagi lama timuk, dia timuk je. bagi jadi 200 insyaAllah. Lama-lama orang faham lah. Tapi speaker, kepentingan pengorbanan telah kita buat. Termasuklah kawasan Tanah Sawah Padi, termasuk juga kawasan Tadahan kita simpan hutan, kita kekalkan aliran air untuk negeri ini, kawasan pertanian, air untuk minum negeri ini dan juga negeri jiran yang begitu pesat membangun depa kata kita ni tak pandai macam depa. Depa tu dapat barang cemeh. Barang cemeh kos tak ada kan? Jadi dah jadi hebatlah depa. Tapi kosnya pengorbanannya ada di sini. Saya abang dulu daripada awal-awal dulu. Kita ni macam abang sulung. Nampak adik-adik senang kan? Oh? Kita bagi. Tapi satu sampai satu masa. Nasib abang sulung tu pun kena pakai tengok je lah. Ya. Terima kasih salam.